Wah, hari ini tak tahu lah. Sky ini sudah berapa ikan dia kena. Apa yang跑 前面的，不用紧的。 你紧的时候再护它多几轮，护它多几轮呢？出现，哦，那个小兵，小兵，大兵，大兵来了，大只的，大只的，来了，来了，来了，一只出了。 来，给你拿着。哎，你要拍呀？哦，哦，这这都不稳。这个肯。 哦，它还要触啊！它还有 second pick up 的。 Rasanya yang ini pun caw praya lah. Hari ini dapat banyak sudah. Semua menggunakan gewang, caw praya dengan catfish, non-stop. Macam laniu yang ha. Memang tak nak naik ya ikan ni. Ini tackle lah, heavy duty ya. Oh, dia punya tali pun masih keluar lagi. Okay, 好。哎，哎呦！ 哦，用力了，啊？没有，全部跑出去了。啊？哦，出完线。哈。金杯的。哈贝斯。他已经在这边了，已经拉过来了。哦，够力。哈贝斯。sampai tali habis。